Pertahanan kacukan negara, Mats Dejal berpotensi untuk menjadi pemain termahal Malaysia. Baru-baru ini, Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia atau FAM, Datuk Hamidin Mohamad Amin, memberitahu bahawa Kapten Goh Ahyad Eagles itu telah berhubung dengan Ketua Jurulatih, Pau Marty. Pemain berusia 27 tahun itu memaklumkan bahawa beliau memiliki pertalian darah dengan Malaysia menerusi ibunya sekaligus membuka peluang untuk mewakili negara. Beliau dijangka bakal memperkuat pasukan kebangsaan bersama-sama perancang tengah berbakat Wan Kuzain Wan Kamal. Berdasarkan kemas kini laman Transfer Market, nilai pasaran Mats Dejal mencecah 1.2 juta euro atau bersamaan dengan 5.8 juta ringgit dan berada pada kemuncak nilainya ketika ini. Nilai ini juga mengatasi saham yang dimiliki oleh Kapten Harimau Malaya, Dion Cools, yang memiliki nilai pasaran sekitar 800 ribu euro atau bersamaan dengan 3.8 juta ringgit. Perbezaan nilai antara kedua pemain ini adalah mencecah 2 juta ringgit dan bakal menjadi tonggak paling bernilai di Malaysia. Harimau Malaya bakal mengharungi aksi Pesta Bola Merdeka 2024 menentang Filipina di Bukit Jalil.